Ade si di sini. Tadi kami makan tengah hari, sedang makan lampu terpadam. Tadi mau ambil air semayang. Semasa mengambil ambil air semayang, air paip terputus. Bila api dengan air tidak ada, inilah tuntutan rakyat Sabah keseluruhannya. Oleh itu, azam, tekad, amno dan Barisan Nasional Sabah, insya Allah kalau sekali ini, pada kali ini, kalau ada pilihan raya negeri yang ke-17, tekad dan azam sebagaimana disebut oleh Datuk Seri Panglima Bong Mohtar bahawa kita akan selesaikan masalah api dan air ini insyaAllah dalam satu penggal pemerintahan dan pentadbiran. Ini boleh dilakukan. Saya tidak menyentuh mana-mana pihak sama ada masih hidup atau masih mati. Tetapi di dalam, dalam perkara ini kita tahu bahawa apabila perkongsian kuasa dapat dilakukan. Anak-anak negeri Sabah dapat mentadbir negeri Sabah. Saya yakin dua masalah utama ini boleh diselesaikan. Yang boleh menyelesaikan ialah hanya barisan nasional. Wow, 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 wow. Kita dah tahu lah. <coughs> wow, wow, wow. wow. PRN Sabah yang ke-17 tak lama lagi. Pada 29 November bulan depan. Uh, jadi apabila saya melihat uh, video uh, Presiden Umno merangkap uh, pengurusi BN uh, apabila dia uh, memberi uh, apa kata apa ceramahlah oh, ataupun perasmian event apa-apalah di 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 Sabah saya kurang pastilah uh, video ini uh, video yang terbaru ataupun video yang dah lama uh, kerana dia ada menyebut kalaulah PRN 17 akan berlangsung ha, Itu pun saya rasa pelik juga kan ha, Mungkin video ini uh, Video tahun lepas ke ha, Saya kurang pasti lah Tetapi ialah ha, sekarang ini Bahang ha, PRN ha, Sabah Tapi sekarang dia ada panggil PRU ha, ke-17 Sabah ha, DUN ha, Dewan Undangan Negeri ha, Selaras dengan MA63 ha. ha, Yalah ha, bahang panas terasa Masing-masing ha, Uh, you know uh, pemimpin uh, daripada parti-parti uh, di Sabah, parti tempatan ataupun parti daripada semenanjung, uh, parti semenanjung kita tahu lah AMN lah, uh, PKR, IK okay, uh, mana, uh, PAS, okey. Uh, masing-masing mempunyai strategi yang tertentu eh uh, untuk eh uh, uh, untuk menubuhkan kerajaan uh, di di Sabah uh, selepas PRN uh, PRU ke-17 eh uh. Uh, saya nak sebut PRU, PRN ni dia panjang lah. <coughs> Jadi saya lebih selesa sebut PRN lah. Jadi uh, apabila uh, kita sudah maklum lah kan, uh, BN pernah berkuasa uh, lebih 30 tahun lah uh, di Sabah. Dan uh, apabila Datuk Seri uh, Dr. Ahmad Zahid Hamidi ya uh, mengulangi... ya. Uh, skrip yang lama iaitu apabila dia singgah di masjid dia nak ambil ayat ayat tak ada bila dia nak semayang elektrik pula terputus tak ada dia tak sebut pasal jalan raya jalan raya yang you know berubang-ubang yang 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 teruk di di Sabah jadi Datuk Seri Dr Ahmad Zain Hamidi mengatakan kalau Barisan Nasional, AMNO diberi mandat untuk menubuhkan kerajaan di Sabah. Mereka akan menyelesaikan dua perkara asas ini dalam masa satu tahun, tuan-tuan. Wow, wow, wow. Ya, 10 tahun pun tak boleh buat, 20 tahun pun tak boleh buat. Tiba-tiba dalam masa satu tahun, eh dan janji ini juga Uh, dimainkan oleh warisan Nah, uh, Warisan ada mengatakan Mereka akan menyelesaikan tiga perkara uh, Iaitu uh, Jalan, air dan elektrik Wah uh, Saya wow. pun tak faham tuan-tuan uh, Sabah ini juga mendapat peruntukan yang tinggi uh, 6 bilion uh, Bahawa ini Dato' Syahnoi Ibrahim uh, Mengatakan dan Sebelum itu pun peruntukannya agak tinggi juga Ya kan okay. Cuma ialah mereka tidak mendapat 40% itu Dan baru-baru ini kerajaan Mahkamah Tinggi Sabah Memerintahkan yang Kerajaan Pusat harus membayar 40% Hasil kutipan cukai Kepada Rakyat Sabah Dan retetan daripada isu itu Ada seorang Menteri Perpaduan Ewan Benedict Dia mengatakan kalau kerajaan tak bagi Dia akan letak jawatan Wow, tak apalah. Ha, eh, letak letak jelah. <laughs> eh, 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 jadi eh, saya melihat eh, eh dinamik politik sekarang ini agak melucukan jugalah. Eh. Kerana eh, setiap parti politik akan memainkan isu yang sama. Setiap pelan raya dijanjikan itu, dijanjikan ini eh, eh, bagi kuasa dekat kami, kami akan selesaikan. Tapi selepas Pilihan raya benda duk sama juga. Dan saya haraplah rakyat Sabah mengubah mentaliti lah untuk kali ini. Okey. Jangan diberi peluang. Saya tak refer pada parti mana-mana. Sekiranya ada parti itu dah berjanji sebelum ini tapi tak buat. Kenapa kita nak beri peluang lagi? Dan perkara ini dimainkan setiap kali. ya Pilihan raya. Jadi buatlah keputusan yang bijak untuk kita memastikan kerajaan yang anda pilih pada PRN yang ke-17 nanti. Adalah kerajaan yang bertanggungjawab. Kerajaan yang betul-betul eh, memenuhi eh, aspirasi eh, kehendak pengundi yang mengundi mereka. Cuma, ialah kadang eh, politik di Sabah, eh, you know, apabila datang saja pilihan raya, wow. Mewah, tuan-tuan. Eh. Saya tak menuduh sesiapa. Tapi, mewah lah. Kan? Jangan kita mengharapkan bantuan yang segera. Kita mendapat imbuhan dan kita mengadaikan Uh, masa depan kita untuk 5 tahun itu kerana mendapat sedikit imbuhan. Ah uh, pilihan raya ini bukan kita nak imbuhan uh. Uh, imbuhan yang ah uh, adalah kena orang kata bagi duit uh, bagi macam-macam sebelum pilihan raya. Uh, uh, bagi bukan benda tak jadi. Jadi sebelum ini uh. Uh, cuma rakyat Sabah harus uh, uh, mengambil pendekatan yang you know uh, yang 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 cerdiklah kali ini. Uh, dikatakan uh, ramai uh, pengundi muda di Sabah kali ini yang akan menentukan kerajaan uh, selepas PRN ke-17 Namun begitu, uh, saya juga melihat pengundi muda ini datang daripada latar belakang yang mana uh, Pendidikan yang mana Adakah mereka ini uh, selari dengan kehendak uh, anak muda yang mahukan perubahan uh, Itu yang saya takut Eh, kalau anak muda yang senang digula-gulakan, bagi saya, benda akan menjadi uh, back to basic balik. Eh. Dan janji yang dikatakan sebelum PRN ke-17 ini, akan diulang balik pada PRN yang ke-18. Kan? Saya saya melihat janji-janji eh, begini, uh, BN eh, dengan, wah, ah, jangan pilih uh, GRS. Eh, kerana mereka terpalit dengan isu-isu rasuah, kan? Uh, uh, dalam isu-isu apa nama pemberian uh, you know uh, kontrak uh, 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 hasil bumi wow uh, saya saya itulah yang saya katalah di Sabah ini dia lain eh uh, dinamik politiknya lain tuan-tuan eh -tuan, uh, kerana uh, mereka parti lokal itu terlalu banyak uh, dan masing-masing uh, uh, nak jawatan masing-masing nak kuasa uh, yang uh, orang kata apa uh, demi kelangsungan nai uh, mereka kelangsungan parti mereka dan akhirnya yang menjadi mangsa adalah rakyat Sabah. Ha, itu yang saya kata eh, pengundi Sabah harus cerdik lah kali ini ya. Ha, yang saya difahamkan juga ialah ha, mereka mengatakan yang calon bebas akan uh, bertambah, ha, akan memenangi banyak kerusi, Kita tak tahulah Adakah ini betul? Tak betul. kerana mereka mengatakan buat apa pilih orang parti ya eh ha, pilih orang parti pun sama juga ha? dia mengulang benda yang sama apa kata kita memberi calon-calon bebas ini uh, peluang ha? ha itu saya, bagi saya terbaik juga kan eh uh, kerana kita tak nak jugalah kan calon-calon bebas ini kalau dah, dah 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 menang lepas tu membentuk kerajaan campuran ya balik to back to basic juga problem tuan-tuan eh -tuan, ha? uh, jadi uh, uh, nasihat saya ialah eh ha? Janji-janji manis semua ini dah berulang beberapa, beberapa kali. Takkan kita nak termakan lagi kan? Pilihlah parti-parti yang boleh, you know, membantu rakyat dalam menaikkan taraf hidup rakyat Sabah daripada kemudahan-kemudahan asas itu menjadi terbaik. Bukan seperti yang akan, seperti yang diperkatakan oleh Presiden Ramno tadi, Presiden Warisan. Uh, GPS, uh, GRS Ya, kurang pasti Tapi, dia ada sebut Tapi, dia tak menjanjikan Dalam time frame yang begitu cepat <tuh> uh, Apapun yalah, Kita tunggulah uh, 15 November ini Pada hari penambahan calon Eh, eh, eh Cai, cai, cai